Alhamdulillah, wassallallahu la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabban wa islamin dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan amma ba'd. Alhamdulillah, insyaallah kita akan meneruskan kajian kita tentang Ijazul Quran, Al-Ijaz At-Tashri'i. Dan kita masih akan sambung penjelasan kita tentang at-tawazun. Salah satu daripada keistimewaan atau kelebihan syariat Islam ialah at-tawazun, keseimbangan. Sehingga umat Islam itu sendiri diberi gelaran oleh Allah sebagai ummatan wasaton, umat yang tengahan, tidak terlalu ke kiri, tidak ke kanan, umat tengah, lurus. Dan dalam semua ajarannya, hukum hakamnya, sama ada hukum hakam yang mengatur hubungan kita dengan Allah atau hubungan sesama kita, atau amalan antara dunia dan akhirat, ataupun perkara yang berkaitan dengan keperluan jasmani dan keperluan rohani. Islam telah menetapkan adanya tawazun, keseimbangan. Tidak ada kebaikan menurut Islam orang yang ingin mencari kebahagiaan akhirat dengan meninggalkan dunia. Tidak ada kebaikan menurut Islam mencari dunia dengan meninggalkan akhirat. Bukan agama Islam orang ingin mencari kebahagiaan, ketenangan rohani dengan mengabaikan keperluan jasmani. Bukan dari ajaran Islam seseorang yang ingin mendekatkan diri kepada Allah, Tuhan yang menciptanya, meningkatkan ibadahnya dengan mengabaikan tanggung jawab sosialnya. Itu bukan daripada Islam. Islam yakni ajaran, syariat Islam yakni ajaran yang menetapkan dalam semua hal, dalam semua perkara mesti tawazun. Melihat, bukan daripada ajaran Islam orang yang melihat Nabi ini melebihi dari yang sepatutnya atau kurang dari semestinya. Nanti saya jelaskan lebih lanjut. Islam ini tawazun atau al-i'tidal. Maknanya sama itu. Dalam semua perkara. At-tawazun atau al-i'tidal bainal ifrati wat tafriti. Bainal ifrat wat tafrit. Jika minggu lepas saya berikan tajuk yang lebih khusus, yakni tawazun bainal madi atau jasad war ruh, baina hajatin insaniyah dengan tasyri'in diniyin, mesti seimbang. Ketika Allah menyuruh kita mencari dunia, ketika Allah menyuruh kita mencari akhirat, Allah ingatkan kita, jangan kamu lupa habuan kamu di dunia. Itu ayat yang kita pelajari minggu lepas, Al-Qasas 7:7. Sebagaimana kamu berbuat baik pada Allah, karena Allah telah berbuat baik pada kamu. Itu mana kita menjalin hubungan harmoni dengan Allah.
sebagai Tuhan pencipta kita. Allah kata jangan juga kamu abaikan hubungan baik, ihsan kepada sesama manusia. Yaitu saya sering menggunakan istilah begini. Tidak mungkin seseorang Muslim yang ingin mendekatkan dirinya pada Allah dengan sedekat-dekatnya dengan cara menjauhkan dirinya daripada masyarakatnya. Tidak mungkin. Sama sekali tidak mungkin. Tidak mungkin orang akan meninggikan kualiti ibadahnya pada Allah dengan rajin solatnya, puasanya, wirid zikirnya, membaca Al-Qurannya, tahajudnya, dengan mengabaikan tanggung jawabnya kepada keluarganya. Biarlah nak, awak pandai-pandailah hidup. Ayah dah nak tak kisah dengan awak. Ayah nak puasa hari-hari nak qiyam, jangan ganggu ayah zikir. Awak makan ke tak makan, cari sendiri. Ulat dalam batu pun Allah bagi rezeki. Masalahnya anak dia itu bukan ulat. Selalu yang dijadikan dalil, ulat dalam batu pun Allah bagi rezeki. Takkan kita, masalahnya anak itu bukan ulat. Kan ada orang tu ditinggalkan, tidak ada kebaikan, orang yang mencari akhirat dan mengabaikan dunianya, atau sebaliknya. Dalam semua hal mesti tawazun. Kita disuruh untuk memenuhi tuntutan hajah insaniyah. Badan kita perlu dijaga, kesihatan kita perlu dijaga, keluarga kita perlu dijaga sepenuh masa. Pada masa sama kita juga dituntut untuk melaksanakan tasyri'un diniyun. Wajiban kita pada mana yang penting, kedua-duanya. Ada orang mengabarkan begini, ya. Ini sebenarnya fahaman yang bisa kurang tepat. Tuan-tuan dan puan-puan, dunia dan akhirat ini ibaratnya macam timur dan barat. Jadi bila kita lebih dekat ke timur, mana kita makin jauh dari barat. Kalau kita ingin dekat ke barat, mana lebih menjauh dari timur. Dunia akhirat tu macam itulah. Sebab itu dunia akhirat mesti seimbang, mesti 50-50. Dunia 50, akhirat 50, tak cukup. Kalau dunia 50%, akhirat 50%, tak cukup. Menurut Al-Quran, dunia 100%, akhirat pun 100%. Itu adalah Islam. Sebab untuk mencari kehidupan akhirat 100% itu, untuk mencari mendapatkan bekalan 100% di akhirat itu dengan melakukan kerja di sini. Yang setiap hari saya katakan, tersenyum pun itu bekalan akhirat. Bagi makan pada keluarga itu pun, membersihkan rumah itu pun bekalan akhirat. Macam mana nak pisahkan? Tapi kena seimbang. Ya, kena seimbang. Nih, jadi ringkas kata, sebenarnya apa yang kita nak pelajari tanya, yakni tawazun atau al-i'tidal bainal ifrad wat tafrid. Ini secara umum yang lebih mudah tajuknya. Apa itu ifrad? Ini definisinya. Ini takrifnya. Al-ifratu huwa tajawuzul haddi. Tajawuzul haddi bizziyadati. Tajawuzul haddi bizziyadati. Itu al-ifrad. Sementara at-tafrid huwa tajawuzul haddi bin nuqsani. Nuqsan. Ifrad itu tajawuzul haddi biziyadah,
melampaui batas. Biziyadah dengan tambahan. Sementara tafrid itu melampaui batas. Bin nukson, dengan adanya nukson lawannya ziyadah. Kalau ziyadah tambahan, nukson maknanya kurang, dengan adanya kekurangan, pengurangan. Jadi katakanlah, ini bahasa yang mudah. Ini had. Ini garis penamat. Kita disuruh bergerak dari sini ke sini. Kita suruh bergerak ke sini. Maksimum kita di sini saja. Allah tidak benarkan lebih. Bila kita bergerak hingga melampaui hingga ke sini, ini namanya apa? Ya, apa namanya? Yang mana? Ifrad. Kita telah melampaui had lebih dengan lebih. Allah suruh bergerak matlamat akhir di sini, tapi kita hanya berada di sini. Namanya tafrid. Islam tu sini. Allah suruh solat sehari semalam wajib 5 kali. Dia buat hanya 4 kali. Itu namanya tafrid. Allah suruh buat solat sehari semalam yang wajib 5 kali, karena terlalu bersemangat hingga jadi 7 kali. Ada solat wajib hari Selasa, ada solat wajib satu malam. Namanya ya. Nabi benarkan, Nabi kata Allah atau perintah Allah Subhanahu wa taala suruh puasa sunat. Ya, puasa Ramadan, tahulah Ramadan. Di samping Ramadan ada puasa sunat. Puasa sunat yang dibenarkan oleh Allah melalui Nabi SAW, maksimum tu had di sinilah. Sehari puasa, sehari buka. Sehari puasa, sehari buka. Kecuali hari-hari yang kita diharamkan puasa. Ini selain Ramadan ya. Katakanlah masuk Syawal saja, habis Ramadan puasa 1 bulan. Masuk 1 Syawal tak puasa karena haram. Start 2 Syawal puasa. Okey, puasa 6 katalah, okey tolak puasa 6. Dia 7 tanggal yang ke-7. Kemudian puasa hingga nanti Ramadan depan, tolak Adha, hari Adha dan hari Tasyrik. Saja hari-hari. Mulai daripada 2 Syawal hinggalah 30 Sa'ban, tolak raya haji dan 3 hari raya Tasyrik. Tak henti-henti, non stop. Itu apa namanya tu? Ifrad atau tafrid? Ifrad. Sedangkan yang ikut tawazun yang Nabi telah tetapkan, puasa sunat itu paling hebat. Sehari puasa, sehari buka. Sehari puasa, sehari buka. Sehari puasa. Jadi elok atau tidak elok kalau puasa tafrid itu? Ifrad tak elok, tafrid pun. Puasa 1 tahun hanya Ramadan saja yang wajib. Dan itu ada puasa sunat. Nabi kata puasa ada hari Isnin, hari Khamis, 3 hari setiap bulannya, Asyura, Tasu'a, Arafah, kan? Dan sebagainya ni, sehari puasa, sehari tidak. Tapi puasa sunat ini sepanjang tahun tak pernah buat walaupun sekali. Karena dia kata yang wajib hanya Ramadan. Orang yang tak pernah puasa sunat sepanjang tahun namanya tafrid. Itu bukan kemauan Islam. Islam tu kita buat tak boleh lebih, tak boleh kurang. Yang lebih namanya ifrad, yang kurang namanya, yang tak lebih tak kurang namanya
Tawazun dalam semua hal. Ada budak katalah SPM nak ambil pemeriksaan, kerana tahu umpamanya 3 bulan lagi SPM, 24 jam belajar, tak tidur, tak makan. Namanya ifrat. Dah tahu dan SPM langsung tak belajar. Pagi itu macam pukul 3 pagi buka, itulah pertama kali belajar. Nah, melihat utusan Allah pun tak boleh tafrid, tak boleh ifrat. Yahudi laknatullah alaih, kita boleh sebut Yahudi laknatullah alaih. Tapi kalau sebut Bani Israel tak boleh laknatullah alaih. Kalau sebut Israel tidak boleh laknatullah alaih. Sebab Israel itu Nabi Yakub. Bani Israel itu anak-anak Nabi Yakub, termasuk Nabi Yusuf. Takkan laknatullah alaih. Kalau Al-Yahud kita boleh sebut laknatullah alaih. Sebab Al-Quran ada sebut la'ana, lu'inu. Mereka dilaknat. Yahudi melihat Nabi Isa karena bencinya, benci sungguh pada Nabi Isa. Sangat-sangat benci. Karena Nabi Isa lah Nabi yang berjaya mendedahkan perbuatan jahat mereka, penipuan mereka terhadap agama mereka. Karena bencinya pada Nabi Isa, sehingga Nabi Isa mereka kejar-kejar untuk mereka bunuh. Perbuatan apa namanya itu? Bunuh. Benci. Aku tidak suka Nabi yang seorang ini. Aku bunuh dia. Perbuatan Yahudi itu namanya ifrat. Nasrani bukan benci pada Nabi Isa, terlalu sayang, terlalu cinta, sehingga Nasrani tak puas hati kalau sekadar Nabi Isa ini dikatakan sebagai utusan Allah dan hambanya. Bagi Nasrani ini kurang tinggi ini. Takkan Isa hanya utusan Allah dan hambanya. Isa itu lebih daripada itu. Isa adalah anak kepada Allah. Oh bukan. Maka sikap Nasrani terhadap Nabi Isa namanya ifrat. Orang kafir Makkah melihat Nabi Muhammad ini manusia biasa, tidak ubahnya seperti mereka. Tak ada kelebihan, tak ada apa. Muhammad tu basharun mithluna, basharun misluna. Tak lebih daripada itu. Dia makan, kami makan. Dia minum, kami minum. Sama 100%. Apa tiba-tiba dia mendakwa daripada Nabi? Maka pandangan orang kafir Makkah tentang Muhammad itu namanya tafrid. Sementara ada setengah orang Islam, sesetengah ada yang melihat Nabi Muhammad ni, oh Nabi Muhammad ni bukan sekarang Nabi biasa. Nabi Muhammad ni Nabi yang boleh mengabulkan segala hajat kita. Sebab itu kalau kita punya hajat, ziarahlah ke makam Nabi, mintalah agar Nabi kabulkan hajat kita. Minta sembuh penyakitkah, minta kayakah. Bagi laporan pada Rasul, ya Rasulullah, aku datang dari tempat yang jauh. Aku tahu engkau tahu apa yang aku mau. Dia minta sesuatu dikabulkan hajat pada Rasulullah yang sudah meninggal. Itu namanya ifrat. Kedua-duanya dul. Memandang Nabi Muhammad hanya sekadar manusia biasa dan bukan orang yang dipilih oleh Allah, salah. Orang yang melihat Nabi Muhammad ni bukan nabi dan utusannya, tapi lebih punya keistimewaan, tahu perkara yang gaib, tahu boleh begini. Kan ada orang sampai muji-muji begitu. Baca salawat saja kemudian yakin Nabi sedang datang ni. Ingat, kalau kita baca salawat, Nabi datang tau. Nabi datang ke majlis itu. Karena Nabi datang, kita kena hormat. Macam nak menghormati Nabi datang, berdiri. Rasulullah, ya welcome. Ahlan Rasul. Dari mana kepercayaan yang bila kita baca salawat, Nabi datang ke tempat itu pula. Kebetulan pula masa itu yang baca salawat bukan di situ saja, di tempat lain pun. Jadi Nabi bingung, nak datang. Keyakinan seperti ini namanya keyakinan yang, ingat, Islam itu tawazun.
Ada had yang kita tidak boleh melepasinya, ada had yang kita tak lepas pun. Jadi kena gitulah. Dalam semua hal, dalam semua perkara, dalam semua hal. Nanti saya tunjukkan ayat ini kena biar faham dulu istilah tawazun itu. Tak boleh kita mengutamakan lebih, tak boleh kita kurang. Kedua-duanya kena ambil tengah. Kalau yang sebelumnya itu keduanya kena diambil. Dunia diambil, akhirat diambil. Kepentingan jasmani diambil kira, kepentingan rohani pun demikian juga. Tauhid kepada Allah pun dilaksanakan, tauhid kepada keluarga pun tidak boleh diabaikan. Begitulah maksudnya. Sehingga pernah pada zaman Nabi SAW, saya pernah ceritakan tempoh hari, bagaimana Rasul SAW, bagaimana Salman Al-Farisi yang Nabi persaudarakan dengan Abu Darda. Salman ini orang Muhajirin. Abu Darda, bukan dengan Abu Darda. Masa hijrah, Abu Darda orang yang sangat warak. Tiap malam ia tahajud dan tiap siangnya dia berpuasa. Suatu hari ketika Salman datang ke rumah Abu Darda, Salman disambut oleh istrinya, istri Abu Darda. Yang waktu itu istri Abu Darda ini memakai pakaian yang ala kadar. Ala kadar, ya, mungkin di rumah ke apa. Jadi Salman tanya, "Mali araka mutabaddilah?" Wahai Puan Darda. Wahai Puan Darda. Sebab suaminya namanya Tuan Darda, dipanggil ini wahai Puan Darda. Kenapa ni aku tengok awak pakaian selekeh macam tu? Macam tak terurus pakaiannya lah. Jawab isteri Abu Darda, "Wahai Salman, kamu tahukah saudara kamu itu dah tak kisah tentang dunia. Tak kisah tentang aku." Ada isteri kata baginya dah tak. Dia hanya kerjanya hanya wirid, zikir, puasa, qiyam. Puasa, qiyam, itu aja. Siam, qiyam, siapnya. Siang, malam, qiyam. Itu aja. Malam, qiyam, siang. Siang. Malam qiyam. Akhirnya gitu, tak apa. Akhirnya setelah tiba makan dah dihidangkan, Salman dipersirkan untuk makan oleh Abu Darda. Apa kata Salman? "Inni la akul qabla an ta'kula ma'i." Aku tak nak makan selagi awak tak makan juga. Kata Abu Darda, "Ya Salman, ini shaim. Aku puasa." "Tidak, aku tak akan makan kalau awak pun tak makan." Sebagai tuan rumah, bila tidak meraihkan tetamu kan, ini kan aib kan. Dan Salman rela tak makan jika tuan rumah tak makan. Tuan pula ada puasa. Akhirnya tuan rumah pun merasa bersalah, ya makan samalah. Hari itu Abu Darda tak puasa, karena Salman paksa untuk berbuka itulah. Malam hari dah masa untuk tidur, kata Abu Darda, "Ya Salman, wahai Salman, tidurlah kamu." Salman kata, "Aku tidak tidur selagi awak pun tidak tidur sama." Abu Darda kata, "Oh, saya tidak tidur Salman, aku nak qiyamul lail." "Tak apa, kalau itu aku tidak tidur juga, karena kamu tak nak tidur." Abu Darda pun akhirnya meraihkan Salman saudaranya yang diberikan oleh Nabi. Ini bukan saudara kandung ya, Nabi persaudarakan. Malam itu tidur sehingga tidak qiyamul lail. Menjelang pagi barulah dibangun dan sembahyang sama-sama. Abu Darda merasa kecewa Salman datang ke rumahnya. Salman punya pasal datang ke rumah, akhirnya hari itu tak puasa, malam itu dia tak sebagaimana biasanya. Karena tak puas hati, jumpa Rasulullah SAW, mengadu, "Ya Rasulullah, tempoh hari Salman datang ke rumahku begini-gini bla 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 bla. Aku nak puasa, dia pula suruh aku makan. Aku nak qiyam, dia suruh pula tidur. Jadi aku ikut saja karena menghormati tetamu. Macam mana ya Rasul?" Jawapan Nabi sepatah saja, "Sadaqa Salman."
Betul lah apa yang dikata oleh Salman itu. Ya Abu Darda, wahai Abu Darda, inna lillahi alaika haqqun. Sesungguhnya Allah punya hak atas diri kamu. Kamu kena sembah dia, kena puji dia. Wa inna li jasadika alaika haqqun. Dan sesungguhnya tubuh badanmu pun ada hak yang kamu mesti penuhi. Wa inna li ainaika alaika haqqun. Kedua matamu pun ada hak. Sebab itu bila jasad kamu tu badan kamu penat, kita kena beri hak dia. Apa hak dia? Ya rehatlah. Bila matamu mengantuk, tidur. Bila perutmu lapar, wa innal ali ahlika alaika hakun. Dan isterimu pun kena ada hak atas kamu. Kenapa kamu biarkan? Kena isteri kamu biarkan sehingga isteri kamu pun macam tak kisah. Buat apa aku nak berdandan, si Abu Darda pun dah tak kisah. Tengok tu. Ini berlaku pada zaman Nabi. Abu Darda fikir dengan ibadah yang rajin begitu, mengabaikan tak mak tidur, tak nak makan, hari-hari puasa, tiap malam qiyam, mengabaikan tu keluarga. Dia fikir itu betul. Nasib baik Salman lebih faham tentang agama, lalu ditegurnya saudaranya ini, dan Nabi membenarkan apa kata Salman. Apa yang dilakukan oleh Abu Darda itu apa namanya tu? Tafrid atau ifrat? Abu Darda hari-hari puasa tiap malam. Ifrat itu bukan ajaran yang dimaksudkan oleh Nabi. Tapi mungkin kalau hari ini ada orang macam itu, mesti kita kagum. Ini waliullah gamanya, hari-hari puasa. Siap. Habis macam mana isinya? Isinya pun tak tahu, macam tak rasa punya suami. Tak boleh. Nabi larang. Kena tawazun. Kena iktidal. Jangan ifrat. Jangan apa? Baik. Menurut Al-Quran, jemaah sekalian, menurut syariat Al-Quran, berapa lama menurut perintah Al-Quran bayi disusukan oleh ibunya? 2 hari? 2 tahun. Haulain kamilain, Quran kata 2 tahun. Itu hadiah. Jika seorang ibu menyusukan anaknya, yakni menggunakan ASI-nya, ASI, air susu ibu, bukan ASL. Hanya 2 hari, itu apa namanya? Lepas itu jadi itu tafrid, ya mas sekalian. Tanya Al-Quran. Sebaliknya, kalau ibu tadi terlalu sayang anaknya hingga 7 tahun 5 bulan masih disusukan. Karena terlalu sayang hingga 17 tahun masih disusukan. Islam tu carilah dalam agama manapun, peraturan manapun, hatta dalam dunia kedokteran pun, mana ada yang mewajibkan mesti 2 tahun. Quran aja yang mewajibkannya, yang menyuruhnya, dan memiliki kesan yang luar biasa. Apa akan berlaku jika kurang daripada itu, kesannya pada jiwa kanak-kanak, daripada segi fizikal dan juga mentalnya, rohaninya, dan apa yang akan berlaku jika terlebih umpamanya. Terlebih mungkin tidak mungkin lah. Bisa ibu tadi punya production pasti sudah tidak ada. Itu Allah Maha Adil itu, Allah Maha Adil. Jadi bila Islam ini diamalkan dengan tawazun dalam semua aspek hukum hakamnya, menjadi indah dan cantik. Itulah. Saya tidak tahu, kita pun tidak tahu, kita ni dalam mengamalkan agama Islam ni agak-agaklah lebih sering ifrat atau lebih sering tafrid. Itu kena tanya masing-masing lah. Tanya masing-masing. Bila orang itu mogok makan, namanya mogok makan. Mogok makan. Mogok makan tu mana tak nak makan le. Lapar sampai. Hari-hari hanya minum seteguk aja.
Karena nawaitu dia nak berazam dalam 1 bulan ni saya mesti berjaya menurunkan 50 kg. Saya memelidi dah. Nak cakap pun tak lalu. Itu namanya tafrid. Sementara ada orang lain 1 hari 6 kali makan. Tiap kali makan pula 2 pinggan. Namanya cantik. Islam tu cantik. Carilah undang-undang dunia manapun. Kulu wasrobu, makanlah, minumlah. Tapi wala tusrifu. Tengok. Kalau kita tak nak makan, tak nak minum, itu namanya tafrid. Kalau kita makan dan minum tapi israf, itu namanya cantik. Islam tu cantik, dan inilah keistimewaan undang-undang dan syariat Islam yang tidak ada pada syariat yang lain selain Islam. Seperti mana yang ayat yang telah kita pelajari tempoh hari, karena manusia ini dicipta oleh Allah daripada unsur jasmani, ada rohani. Sebab itu perlu dunia, perlu akhirat, perlu tanggungjawabnya pada Allah, juga perlu tanggungjawabnya pada manusia sesama insan. Baik, sekarang saya sampaikan lagi satu ayat untuk rekan. Ifrat tidak boleh, tafrid tidak boleh, mengutamakan yang satu meninggalkan yang lain tidak boleh, buat yang satu tinggal yang satunya tidak boleh. Coba perhatikan ayat ini, surah An-Nisa 102. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza kunta fihim, dan apabila engkau Muhammad berada bersama mereka. Ya, ayat ini berkaitannya dengan solat khauf, solatul khauf. Bukan solat ketakutan. Solat dalam keadaan yang tidak aman, dalam perang lah kata kita. Bila berlaku peperangan, sedangkan melawan musuh, sedangkan solat ini masih wajib, jadi ada cara kaifiah solat tertentu, tidak sebagaimana biasalah. Jadi ini kalau solat biasa kan tu ada subuh, zuhur, asar, maghrib 4 rakaat, 2 rakaat, masuk waktu, hadap kiblat, tumaninah, itu yang biasa. Ini karena dalam keadaan suasana perang, jadi ada solat menggunakan istilahnya new normal. Solat pun ada solat normal baru. Wa idza kunta fihim, dan apabila engkau wahai Muhammad berada di tengah-tengah atau bersama mereka sahabatmu, fa aqamta lahumus salat, lalu engkau ingin hendak mendirikan solat bersama mereka. Bermakna dalam solatul khauf pun solatnya mesti berjamaah. Nabi jadi imam, tenteranya jadi makmum. Bagaimana caranya? Faltakum ta'ifatun minhum ma'aka, maka hendaklah berdiri satu kumpulan daripada mereka bersama engkau. Katakanlah ada 100 tentera masa itu, tidak boleh 100-nya semuanya jadi makmum Nabi serentak, tak boleh. Ta'ifah, satu kumpulan, katalah ambillah 50 saja. Nabi melakukan salat takbiratul ihram terus ni, dan 50 tentera yang lain jadi makmumnya. Satu kumpulan sahaja. Satu kumpulan sahaja. Dan yang salat yang 50 itu wal ya'khudhu aslihatahum, dan hendaklah mereka sambil mengambil atau membawa aslihah, senjata mereka. Masa itu senjatanya pedang, anak panah, tombak, sambil pegang. Jadi solat sambil pegang senjata. Maklum suasana perang, musuh pula menunggu peluang, ya. Fa idza sajadu,
Maka bila mereka telah sujud, sudah Fatihah sudah, rukuk sudah, i'tidal sudah, sujud sudah, duduk, kemudian sujud lagi, kemudian nak berdiri kepada rakaat yang kedua. Kan? Itu rakaat kedua. Ni seorang yang sahabat yang makmum sama Nabi tadi hendaklah terus sujud. Terus duduk dan teruskan sini, kemudian salam. Nabi kena sambung satu rakaat lagi kan. Maknanya jamaah dia yang pulang pertama ini solatnya hanya satu rakaat. Salam. Yang 50 orang yang asalnya berjaga, yang 50 orang yang tak solat tadi berjaga, menjaga sentiasa bersiap-siap menghadapi musuh. Kan? Yang belum solat kemudian falyakunu miwaraikum. Dalam mereka yang ada di belakang kamu, ambil alih. Yang 50 kemudian berdiri di belakang Nabi. Nabi nak melakukan solat rakaat yang kedua. Rakaat kedua. Sementara yang 50 yang dah solat ikut Nabi hanya satu rakaat, salam dan mengambil tempat kawannya, bertukar, berjaga. So imam solatnya hanya dua rakaat walaupun solat zuhur, sementara makmumnya hanya ini solat khauf ni. Bila peperangan dahulu jam sekarang tak macam sekarang. Peperangan sekarang ni antara tentera dengan musuh tak nampak. Kan jaraknya Masya Allah jauh, kadang antar negara. Kadang panglima perangnya pun di bilik ikon. Tekan tebut. Tembak. Sambil minum kopi. Tentera dahulu berhadap-hadapan. Kan? Jika jarak antara musuh masih 1 kilometer, peperangan belum berlaku. Karena senjatanya pedang, macam mana nak tetap orang masih satu. Jadi orang dahulu pemberani sungguh pemberani peperangan dia. Jadi kemudian yang dah solat satu rakaat keluar, meninggalkan tempat solat, pergi ke tempat untuk jaga musuh. Yang belum solat masuk. Masuk situ. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu, dan hendaklah satu kumpulan datang, yang lain datang yang belum solat tadi, fal yusallu ma'aka, dan hendaklah mereka solat bersama engkau. Jadi gantilah, ganti-ganti ya. Wal ya'khudhu khidrahum, dan hendaklah mereka mengambil kewaspadaan mereka, mana sentiasa berwaspada, berjaga-jaga. Wa aslihatahum, dan bawa senjata mereka. Jangan tinggalkan senjata. Jangan solat sambil tak pegang apa-apa. Yang ada pedang, bawa pedangnya. Yang ada tombak, pegang tombaknya. Yang ada panah, dibawa, dipegang panahnya sambil solat. Sekarang yang ada M60-nya. Begitulah maksudnya. Waddal ladzina kafaru, wadda suka alladzina kafaru, orang-orang kafir yakni musuh, lau taghfuluna an aslihatikum, jikalau kamu lalai, leka daripada membawa senjata-senjata kamu, wa amtiatikum, dan harta benda kamu, fayamiluna alaikum mailatan wahidah, maka mereka akan condong, yakni menyerang kamu dengan sekali serangan. Maksudnya begini, kalaulah solat khauf dalam keadaan perang, lalu orang yang solat ini mesti khusyuk, mesti macam solat biasa, kena 4 rakaat, makmum kena semuanya, tak boleh pegang apa-apa, tak boleh gerak kecuali yang dibenarkan. Ya, nanti orang kafir senanglah. Kita jangan, mungkin orang kafir akan kata, kita tak payah serang orang mukmin sekarang lah, tunggu bila nak solat senang, kita serbu dari belakang. Masa rukuk itulah kita tak masa sujud itulah kita anak panah. Kan mereka tidak boleh bergerak, kalau bergerak batal. Apalagi lari, lagi tak boleh. Ini yang Allah katakan ni. Sebab itu walaupun kamu sedang sembah aku, kata Allah, kamu dah sentiasa berwaspada, memperhatikan musuh.
Anak panah jangan dilepas. Jika katalah sedang solat, sedang berdiri bila musuh nak datang menyerang, lepaskan anak panah. Jadi solat boleh sambil. Apa alasan Allah? Walaupun kamu sedang sembah aku, solat itu kan hubungan kita dengan Allah. Jangan kamu lupa akan menjaga keselamatan diri kamu. Jangan kamu lupa menjaga keselamatan amti'ah. Apa makna amti'ah? Amti'atikum. Harta benda kamu. Menjaga keselamatan, jemaah sekalian, menjaga harta benda jangan dirampas oleh musuh, itu sama pentingnya dengan solat. Kenapa Allah tak kata begini? Wahai hambaku yang beriman, karena waktu solat telah tiba, maka solatlah kepada aku seperti biasa. Semua solat, jangan tak ada yang tak solat. 4 rakaat. Jangan banyak gerak. Siapa yang gerak, solatnya batal. Kena tumakninah. Adapun musuh yang nak menyerang kamu, serahkan aku. Kenapa Allah tak kata begitu? Walha Allah boleh melindungi orang mukmin jika orang musuh nak menyerangnya. Sebaliknya Allah perintahkan, sungguh pun kamu sedang solat, menyembah aku, jangan abaikan keselamatan diri kamu, jangan abaikan keselamatan harta benda kamu. Sebab bila kamu abaikan, nanti orang kafir akan serang kamu dengan sekali serangan. Pertanyaan jemaah sekalian, apa agak-agak hukum solat sambil memegang panah, sambil memegang pedang, yang ada pedang, sambil pegang tombak bagi pasukan tombak? Agak-agak. Hukumnya makro, harus, sunat atau wajib? Ini solat nih. Wajib. Mana kalau tak buat dosa, atau sunat maknanya elok buat, atau makruh kalau buat malah dosa, atau harus maknanya nak bawa senjata, nak bawa angkat senjata ke tidak, terpulang. Agak-agak. Solat hukumnya wajib. Solat sambil bawa senjata tadi, sambil bawa senjata. Kalau musuh datang aja, ini sedang macam ni, datang aja nak parah. Hukumnya sambil pegang ni, wajib. Tengok sambungan ayatnya. Wala junaha alaikum. Tengok. Dan tiada dosa atas kamu. In kana bikum adan, jika adalah bersama kamu pada dirimu ada adan. Adan itu maknanya suatu yang menyusahkan, kesulitan, kesusahan. Contoh min matorin, karena hujan lebat mungkin bawa senjata berat. Tak apalah, tak payah peganglah. Au kuntum marda, atau kamu sakit sampai pegang tombak berat, letaklah. Antadau aslihatakum, kamu meletakkan senjata kamu. Maknanya bila kamu sakit atau ada masalah, memegang senjata sambil solat tidak mengapa. Bila ada masalah, letak ajalah. Tapi bila kamu sehat dan tak ada masalah, meletakkan senjata boleh tak boleh? Tak boleh lah. Sebab itu Allah kata tidak dosa jika kamu tak sambil membawa senjata, dengan syarat karena kamu sakit. Maknanya kalau tak sakit wajib. Jadi dalam hal ini tengok, solat wajib. Mempertahankan keselamatan diri, negara dan harta benda juga wajib. So tidak boleh orang kerana ingin khusyuk solat, ingin mengabdikan diri pada Allah, lalu diabaikan keselamatan diri. Tidak boleh. Islam itu tawazun. Juga tidak boleh karena ingin menyelamatkan dirinya, solat pun tak nak. Oh, itu lagi teruk. Jadi kalau kita tanya dosa atau tak dosa tak solat? Dosa. Dosa atau tak dosa mengabaikan keselamatan diri dan keluarga, tanggungjawab kepada harta benda? Dosa juga.
Nah, bila bertembung kedua kewajipan ini, Allah kata jangan kamu tinggalkan yang satu, kamu perlu kedua-dua sekali. Jadi ambil jalan tengah, itu maksudnya. Kalau orang itu hanya solat saja dan mengabaikan keselamatan diri, apa namanya? Atau dia mengutamakan keselamatan diri dan abaikan solat. Maknanya buat yang satu, abaikan yang satu. Apa namanya? Pilih satu. Hanya buat satu dan tinggal yang satu. Sedangkan Allah, buat dua-dualah. Kan aku bagi kemudahan. Sepatutnya perlu tomakninah, tapi dalam hal ini tomakninah aku dah tak wajibkan. Sepatutnya semestinya kamu solat minimum 2 rakaat, tapi aku benarkan 1 rakaat saja. Orang ini tak solat, tidak karena mengutamakan keselamatan diri, atau solat saja dan mengabaikan keselamatan dirinya. Maknanya hanya buat yang satu, tinggal yang satunya. Namanya apa? If atau taf? Taf if. Taf rid. Cuai kan maknanya tak sampai kepada. Tak sampai. Kan kurang tu. Sekarang perang sudah selesai, aman, tentram, dah balik ke negeri masing-masing. Solatnya masih pegang pistol. Solatnya 1 rakaat. Bukan tomakninah sambil lari-lari. Tak tahu kejual apa. Itu apa namanya tu? Ifrad. Kan lebih dari yang dibenarkan. Itu kadang-kadang Masya Allah, ayat ini jamaah sekalian, ini bukan hanya cerita kaifiyatus salatil khauf, bukan. Ayat ini jangan hanya difahami tentang cara kaifiyah solat khauf. Kalau kita fahami hanya dari segi kaifiyah salatul khauf, mana ayat ini kita hanya fahami dari sudut fiqh. Begitulah, sudut hukum hakam. Tapi sebenarnya ayat ini lebih daripada itu. Di samping ia mengajarkan salatul khauf, kaifiyahnya, juga mengajar tentang adanya tawazun itulah. Maksudnya apa? Sebagaimana menjaga solat itu wajib, mustahab, tak boleh ditinggal, pada masa yang sama menjaga keselamatan diri, keselamatan keluarga, keselamatan harta benda, keselamatan negara juga wajib. Jadi alhamdulillah jemaah sekalian, sekarang ini negeri kita katalah bab yang menjaga agama namanya sudah alhamdulillah. Buktinya nak pergi haji pun menunggu 20 tahun. Maknanya bagus. Buktinya bila Ramadan masjid tak mampu nak menampung jamaah karena ramainya orang nak solat. Buktinya kadang-kadang bila Ramadan mureh, jumlah pinggan lebih ramai daripada yang nak makan. Karena apa? Yang bersedekah lebih banyak daripada yang mana dari segi Islam namanya kita sudah menjaga sungguh itu. Ya sungguh. Buktinya orang Islam masih ada sifat marah bila agamanya dicerca, dicaci, dihina. Alhamdulillah itu menjaga agama tu. Tapi cukupkah itu yang diajarkan Islam? Tak cukup. Kita kena menjaga kepentingan ekonomi kita. Kita kena menjaga kepentingan keluarga kita, kesehatan kita, keselamatan dan keamanan kita. Itu sama pentingnya. Menjaga kepentingan ekonomi, keselamatan, kesejahteraan, kesehatan sama pentingnya dengan menjaga solat, haji. Begitulah. Dan seterusnya. Jadi tak boleh tak boleh berat yang satu dan membuat yang satu dan meninggalkan yang lain. Ya contoh sekarang Jumaat tetap pergilah masjid, kan Jumaat itu wajib. Tapi ya pakailah face mask,
cuci tangan, cek tip. Jadi itu kan ada kadang notis itu, sila tembak kepala sendiri dan daftar nama. Arahan pun menggerunkan. Sila daftar register nama dan tembak kepala sendiri. Takkan gerun tu arahan tu. Jadi kena register, lepas tu tembak sendiri. Masjid pula arahan solat sudah berkurang. Kalau 4 pun boleh jadi 1, macam solat tadi, minimum 2 ini jadi 1. Kalau solat masih ada tumakninah pun boleh tak tumakninah, kan? Kalau solat yang sepatutnya itu softnya lurus dan rapat, sudah rapat, itu sunnah Nabi. Tapi karena kita bukan hanya setakat disuruh menjaga solat sahaja, tapi kita juga disuruh menjaga kesihatan. Maka ya hanya perlu lurus tapi tak perlu, dan itu menepati agama Islam. Tapi kan ada mula-mula dulu yang degil. Kenapa kita mesti takut corona? Itu syirik, kita hanya takut pada Allah. Ajal, maut itu di tangan Tuhan. Kalau Allah dah tetapkan kita tak akan mati dengan corona, tak akan mati. Kalau kita duduk rumah pun, kalau ajal dah tiba, ini apa ni? Akhirnya suka-suka. Ini tak faham tawazun. Ini tak faham ijaz tasyri'i. Coba ya, bagaimana kalau orang ni kata belajar ayat ini? Salat duhur yang sepatutnya 4 rakaat, itu pun boleh dilakukan hanya 1 rakaat dalam keadaan tertentu. Salat yang tumakninah itu hukumnya rukun, bila tak ada tumakninah batal. Dalam keadaan tertentu boleh sambil apa tadi? Lastik. Dalam ayat lain bahkan farijalan aw rukbanan, boleh sambil jalan kaki. Solat, syarat solat mesti menghadap kiblat. Ya, itu syaratnya. Tak menghadap kiblat tidak sah. Tapi jika musuh itu berada di berlawanan dengan kiblat, kata kiblat sana, sepatutnya menghadap sana, tapi musuh pula di sebelah sana. Dalam keadaan ini solat mesti menghadap, ya, membawa senjata tadi sambil menghadap ke musuh. Jadi membelakangi kiblat. Itu syariat Islam. Tak boleh, oh tidak, mesti menghadap kiblat. Musuh tak apa, musuh belakang, ya, musuh serang dari belakang, kena lastik kepala kita dari belakang. Jadi inilah kadang ya sedihlah bila tak faham tu. Kita tak boleh takut corona, kita hanya takut pada Allah. Nak solat pun dihalang, apa cerita ni? Akhirnya tengok ini tanda kiamat, masjid sudah sepi, berkunci. Allahu Akbar wa lillahil hamd. Akhirnya mengamuk, melompat pagar masjid kerana nak solat. Wah, semasa tak corona, tak nampak di masjid. Pelik sungguh ni orang. Belum corona tak nampak pun di masjid. Sekali masjid berkunci pula malah melompat pagar. Protes pula. Inilah susahnya bila agama Islam hanya dilihat satu bagian sahaja. Coba kalau kita baca secara menyeluruh, apa namanya, khas bagian al-tawazun ini, kita baru, Masya Allah. Minta maaf ya, kadang kan ada saudara-saudara kita jamaah sekalian yang mungkin belum faham lah. Saya tak kata dia salah, hanya belum faham. Saya tak kata dia salah, saya kata dia belum betul. Kadang orang hanya Masya Allah, lepas solat, daripada solat subuh pergi masjid, lepas subuh wirid, tak balik sebab menunggu waktu duha. Waktu duha kemudian wirid panjang-panjang, kemudian menunggu waktu zuhur. Waktu zuhur kemudian ialah zuhur. Lepas zuhur balik sekejap makan, cepat pergi masjid lagi. Untuk waktu asar. Tak cukup masjid sendiri, kemudian okey, pergi ke masjid yang lain. Keluarlah beberapa hari. Yang kadang-kadang, tidak semua, yang melakani keluarganya terabaikan. Istrinya terpaksa mengambil alih sebagai tulang belakang keluarga untuk mencari nafkah. Terpaksa jual kuih. Anaknya terpaksa putus sekolah. Kenapa? Ialah sebab ayah
Ayah di masjid saja, ayah saya sudah wali peringkat tinggi. Dan orang pun kagum. Apa yang dikagumi daripada cara ibadah yang tak menepati sunnah ini? Inilah kena tanggung jawab tu sama. Abu Darda pernah ditegur. Kurang hebat mana Abu Darda? Ini sahabat Nabi. Yang menegur juga sahabat Nabi nama Salman. Dan Nabi membenarkan teguran Salman. Abu Darda yang tiap malam solat, tiap siangnya puasa. Bukan solatnya itu yang tak baik, bukan puasanya itu tidak baik. Karena ia melakukan sudah ifrad. Mengabaikan tanggung jawabnya kepada keluarganya, mengabaikan tanggung jawab pada istrinya, mengabaikan tanggung jawab kepada hak tubuh badannya. Sehingga kata Saleh Ibnu Utsaimin jemaah sekalian, bila kita katalah turun hujan dan kita tahu kita ni tak tahan kena air hujan, bila kena hujan aja kita mesti tak nampak di kelas 2 minggu lah. Maka bila kita hujan kemudian kita pakai payung, itu sudah menepati Islam tu. Itu menepati Islam. Sebab bila kita tak berpayung, katakan naik hujan dan kita demam, kita sudah mengabaikan hak badan kita. Kita mengantuk, tak nak tidur, itu menyalahi syariat Islam. Sebab Nabi kata, kedua matamu ada hak. Bila mengantuk, tidur. Naik motor, bukan, dan motor tu motor besar, kan? Ya betul besar lah, apa namanya tu, HD punya motor besar, laju namanya motor besar, kan? Kemudian hanya bermodalkan Bismillahi tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata, baca salawat 3 kali 1 nafas. Wah, laju 160, tapi pakai jubah dan kain pelikat, tak pakai keledar. Itu menyalahi Islam tu. Bukan hanya menyalahi undang-undang negara. Sebelum kena saman siapa? Polis trafik, itu malaikat sudah rekodkan salah. Iya jemaah sekalian, mengabaikan tu. Begitulah. Jadi ini sebelum ada undang-undang jalan raya ya. Islam sudah, bila kamu naik motor, lagi motor besar dengan kelajuan tinggi, pakailah baju yang selamat tu dipakailah. Kalau perlu semuanya, mana-mana tempat ni bubuh bantal kan, sini bantal ke apa namanya tu. Mana kalau jatuh nanti lembut lah. Pakai topi keledar. Ini pakai kain pelikat. Ya, akhirnya terbang lah kain pelikat. Jadi Islam tu jangan kita fikir yang hanya solat zakat, tidak. Naik motor pun di situ ada peraturan Islam, mesti tawazun. Bila orang yang tak pakai memang patut disaman. Sebab dia bukan menyalahi peraturan undang-undang jalan raya, dah menyalahi peraturan Allah. Jadi sebelum polis tu saman, malaikat sudah tulis itu. Salah. Subhanallah. Islam tu cantik, sempurna. Sempurna. Ini contohnya ya, solat yang sepatutnya seperti dalam keadaan biasa 10 itu, tapi boleh dilakukan hanya dengan 1 rakaat, itu pun tumakninah sudah tidak menjadi rukun lagi. Karena boleh jalan, boleh lepaskan anak panah dan sebagainya. Itulah contoh satu berkaitan dengan at-tawazun atau wal itidal bainal ifrad wal tafrid. Jadi kalau jamaah hari-hari pergi kelas, pagi kelas, petang kelas, malam kelas, uang rumah apa namanya? Ifrad namanya. Pagi kelas, petang kelas, yang rumah manalah mulai tadi. Anaknya tanya, "Nak, mana mak?" Entahlah ya, dia inilah mengaji lah. Mak udah pandai sekarang. Iyalah pandai-pandai lah, tapi tadi macam mana? Itu bukan agama yang suruh ya mas sekalian. Bukan agama yang suruh. Sebaliknya ada orang yang rajin exercise hari-hari. Gunung mana pun, mana yang belum dipanjat, semua dah didaki. Tapi masjid tak pernah nampak. Aduh, susah juga tu ya.
Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.